Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari FMT. Najib mahu batal sabitan kes SRC International. Kuala Lumpur, bekas Perdana Menteri Najib Razak mahu membatalkan pensabitan kes berkaitan SRC International dengan memberi alasan Hakim Nazlan Muhammad Ghazali mempunyai konflik berkepentingan. Dalam sidang media di Kompleks Mahkamah, Najib memaklumkan beliau sudah mengarahkan pasukan peguam diketuai Syafi Abdullah memohon untuk menampilkan keterangan baru. Perkembangan ini menyusuli laporan bahwa Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia membuka siasatan berhubung dakwaan wang berjumlah lebih RM1 juta yang tidak dijelaskan dalam akaun bank Nazlan. Nazlan merupakan hakim yang mensabitkan Najib apabila kes berkaitan SRC International dibicarakan di Mahkamah Tinggi. Nazlan membuat laporan polis berhubung dakwaan berkaitan dengan mengatakan ia adalah palsu, tidak berasas serta berniat jahat untuk mencemar kepercayaan terhadap dirinya selaku hakim. Nazlan pada 2020 mensabitkan kesalahan ke atas Najib dan menjatuhkan hukuman 12 tahun penjara dan denda RM210 juta. Rayuan Najib kini menanti pendengaran di Mahkamah Persekutuan. Syafi berkata permohonan berkenaan disokong afidavit daripada Najib dan mengandungi dakwaan serius berkaitan ahli parlimen pekan itu tidak mendapat perbicaraan adil di Mahkamah Tinggi. Katanya mereka mendapati SRC International ditubuhkan Maybank Investment Bank Berhad, anak syarikat kepada Malayan Banking Berhad, Maybank, berfungsi sebagai penasihat penyelidikan. Katanya ia juga dilakukan bersama dengan anak syarikat Maybank Investment Bina Fikir sendirian Berhad. Lebih menarik, kami mendapati Nazlan bersama Maybank ketika tempo berkenaan. Beliau pada satu peringkat menjadi peguam am dan setiausaha syarikat bagi keseluruhan kumpulan Maybank sehingga beliau meletakkan jawatan. Ini bermakna beliau mempunyai pengetahuan sebenar berhubung bagaimana Maybank terbabit dalam pembentukan dan penstrukturan SRC International, kata Syafiq.